MIDF merupakan institusi kewangan yang pada mulanya ditubuhkan pada 30 Mac 1960. Jadi kami telah berada lebih kurang 54 tahun. Kami juga adalah subsidiary, 100% subsidiary of Permodalan Nasional Berhad, PNB, sejak tahun 2008. Dan sejak penubuhan MIDF, kami telah meluluskan 11.8 bilion ringgit pembiayaan pinjaman kepada 9,507 syarikat enterprise dan syarikat besar semenjak 1960 sehingga 31 Disember 2013. Untuk menyediakan pembiayaan kepada syarikat enterprise kecil dan sederhana dan juga syarikat besar dalam sektor pembuatan dan perkhidmatan. Okey, kami juga menyediakan produk pinjaman untuk projek baru seperti sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ingin mengembangkan perniagaan untuk venture kepada bisnes lain, kami boleh menyediakan pinjamanlah. Dan juga untuk bisnes yang sedia ada, kami berikan pinjamanlah untuk pengembangan bisnes tuan-tuan dan puan-puan. Dana-dana yang kami terima adalah daripada MITI, SME Corp dan juga MAIDA dan kami uruskan. Walaupun dana-dana ini diterima daripada tiga agensi ini, tuan-tuan dan puan-puan harus boleh datang terus ke MIDF untuk mendapatkan pinjaman. Tak perlu pergi ke SME Corp atau MITI atau MAIDA. Terus datang kepada kami, kami akan buat proses penilaian dan juga pinjaman akan diluluskan di peringkat MIDF dan disalurkan ke syarikat tuan-tuan dan puan-puan. Pertama sekali, skim pinjaman mudah bagi syarikat otomotif Bumi Putra. Yang ini memang khas untuk pemegang AP untuk mengembangkan syarikat mereka dan untuk pergi ke perniagaan lain yang berkaitan dengan otomotif. Maksudnya di sini, sekiranya sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan memang jual kereta yang import, betul? Dan kemudian tahun 2015, kerajaan telah mengumumkan bahawa mungkin dia akan stop this AP. Jadi kita tak tahu apa akan berlaku. Jadi kita nak menggalakkan syarikat-syarikat tuan-tuan dan puan-puan untuk pergi ke bisnes lain. Contohnya, sebagai contoh untuk membuka 3S Center ataupun untuk ambil dealership. Contohnya macam Toyota atau Hyundai atau Honda. Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh membuka perniagaan tersebutlah. Dan untuk mengadakan 3S Center. Itu salah satu daripada objektif dana ini. Dan juga objektif seterusnya adalah untuk mengekalkan dan meningkatkan penyertaan Bumi Putra dalam industri otomotif. Jadi kerajaan memang tak nak terus stop Bumi Putra daripada menjual kereta. Jadi kita nak menggalakkan lagi lah Bumi Putra untuk mengembangkan perniagaan mereka dalam sektor otomotif. Okay, kriteria utamanya hanya terbuka kepada pemegang AP terbuka dan syarikat usaha sama sekurang-kurangnya 30% equity saham dimiliki oleh pemegang AP terbuka dan juga mempunyai lesen premis yang sah. Ciri-ciri pembiayaan adalah untuk pembiayaan tanah industri, bangunan komersial dan kilang sehingga 25 tahun pinjaman bayaran. Untuk pembiayaan mesin, peralatan dan kenderaan perniagaan sehingga 7 tahun. Bagi pembiayaan modal kerja, tempoh sehingga 3 tahun. Modal kerja pusingan, ya, macam saya kata tadi, revolving credit, iaitu sehingga 150 hari dalam bentuk kredit berputar. Dan had minima pinjaman adalah RM100,000 dan maksimanya adalah RM5 juta. Dan kadar faedah tetap yang dikenakan adalah 3.5% setahun. Dan margin pembiayaan adalah 90% bagi aset tetap dan 100% bagi modal kerja.
jenis-jenis pembiayaan yang kita benarkan di bawah SLBA ini adalah untuk pembiayaan pembelian tanah industri atau bangunan komersial sedia ada, atau untuk pembinaan premis perniagaan atau pengubahsuaian premis perniagaan. Kemudian juga untuk pembinaan atau pengubahsuaian pusat servis kenderaan, pembelian mesin, peralatan atau perkakasan ICT seperti hardware dan software, pembayaran bagi yuran franchise sekiranya tuan-tuan dan puan-puan mengambil franchise daripada contohnya Toyota, Honda dan sebagainya, dan juga pinjaman untuk modal pusingan.